Robot. EMP drone is ready. The revived flight will arrive in 1 minute. Engage the enemy. Enemy down. Robot, chicken. Tembak terus. Eh, tak pakai VG. Ada orang tu. Kena mana? Aduh, mam. Tiba lah. Di depan tu, di depan tu. Bisa ulang. Ada member dia, ada member dia. Ya. Yang gua memang habis dah dia. Robot sangkut. Robot sangkut habis dia. Juga dia nak main. Ada sniper tu dekat saya punya ni, box. Sniper Arctic scan. Dia bang. Ada step belakang pit, atas. Eh, pit abang Zam. Sayang weapon aku, aduh. Aku nak ambil balik, rasa-rasa sampai tak. Tak ada siapa cuik pun. Oh, dekat dalam ni, dalam kotak ni. Nak pakai atik scan ni? Nak pakai ya? Tak, nak pakai aku nak tolong ni. Ada orang. Ada orang. Dia nak ambil tag member dia tu. Tak apa, kalau aku sempat aku turun. Tempat ni tak jauh. Mencecek-cecek dia lari. Dia mencecek-cecek dia lari. Member lagi sikit lagi nak turun. Okay, mantap. Lepas cantik. Mana kotak aku tadi? Oh, belakang tu. Belakang mana? Dekat lori. Alright, thank you. The revived flight will arrive in 1 minute. Using first aid kit now. Bullet tak ada ni. Licin. Aku nampak pelabur putih je. Nak tu heavy ya. No, heavy. Coklat. Weh. Buang ajok belakang tu. Pokok punya seorang lagi. Okay.
Thank you. Agreed. Ada base baru ke? Berada pangan enemy. Ah. EMP drone is ready. Oh, nampak. Down to the last pakai snowboard lah. Atas, rumah atas. Hai. Dia ni rosak ya. Oi, belakang, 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 belakang. Jap, jap, jap. Aku nyawa tak dah. Wush. Ramai, oh. Ramai. Dekat atas tu. Nak cover lah ni. Using adrenaline. Atas, atas, tong air, tong air. Tong air. Tolong ambil jambat aku. Atas, atas. Pakai shotgun tu, dia pakai shotgun. Pasang trap, pasang trap. Ada orang belakang kita. Dari belakang, dari belakang. Wush. Kena cluster grenade. Wah, hajar. Dah melekat dekat apa ni, kat badan. Wah, hajar tu. Jaga dia baling cluster grenade tu. Mantu dia. Mantu dia keluar. Keluar dia depan. Ah, seorang lagi tu. Kena track.
Alamak. Ah, depan lagi tu. Awak. Anjing baru. Jaga jenis, jaga jenis. Depa tiga orang. Depa tiga orang, depa tiga orang. Dua, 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 dua. Dua. Dia orang berdua. Atas ni pasang. Pasang track. Oh, dekat batu tu ada. Batu belakang depan tu. Betul, betul, betul. Tak ada mereka tepi tu lagi. Oh. Anjing dia lagi lawak lah. Sialah.